Mantap, gede. Mantap. Asli bro. Mantap sekali. Oke bos, kita pakai layang. Nah, bukan layang, bandulnya sini. Kita turunkan aja. Inilah. Tahu kerapu kayak. Ini baru. Hah? Apa ini? Lumbar aja. Lumbar. Putus nanti punyaku. Kecil soalnya. Iya, lumbar aja, Mas. Oh, kena itu juga. Besar itu. Kecil aja padahal. Terus. Nah. Kurisi. Terus pas aja dulu ini. Wih, berapa itu? Strike. Mas. Ada Mas. Ada pelengkungannya kalau ini. Ini tangkap. Anak iwaknya. Kelihatan kah? Itu sudah. Mana? Gancok. Gede ini gede. Gancok. Dari sini. Sunuk. Mantap. Jos. Mana kapten? Kecil. Jos. Wih, kakap. Rapu sunuk. Mantap. Pakai Relix Jabrik. Oh, pada strike semua. Strike. Oh, nah, putih. Gancok kapten. Mulai merah. Makanya Oh, banyak angkutan. Sengketa. Lihat tinggi. Goyang, siapa? Kelihatan. Mantap. Itu kayak gitu tarikannya. Mana bro? Mantap. Jos. Kedalaman 120 meter. Belum nyampe bandulnya. Ini rod pakai
Relix Gindara bos. Rel Ryobi Zeus 2 efek SW. Ya, makan. Strek bosku. Jauh lagi. Kelihatan. Oh, udah. Kelihatan. Kelihatan. Ini. Keneke. Woi, gede keneke. Angkat dulu bos. Mantap. Terus marah kan?
Rek. Lepas. Oh, ada. Terus. Lepas Rek. Dua-duanya lah. Dua-duanya. Wih, jos. Mantap. Ganti nih. Iya. Maju. Oh, pegangan. Tarik. Dulu. Oke. Oke. Yes. Yes. Mantap. Oke. Ikannya kan. Oke bosku, sampai di sini dulu trip mancing kita hari ini. Alhamdulillah hasilnya lumayan. Oke, terima kasih telah menonton. Buat yang baru bergabung, jangan lupa supportnya, tekan tombol like dan subscribe. Oke, sampai jumpa di trip mancing berikutnya.